أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Qala rabbi sirah amri wa khlul uqdata min lisani yafkahul kawli Qala subhanaka la illa ma'alamtana innaka antal al hakim Wa la hawla wa la billahi al اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا ونور قلوبنا بنور القران يا ارحم الراحمين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين اما بعد السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله شكر الله سبحانه وتعالى dengan توفيق dan hidayah pada hari ini dapat lagi sama-sama kita berkumpul sama-sama kita menunaikan salat maghrib secara berjemaah dan kita dapat sama-sama melapangkan masa yang ada untuk kita dapat berada dalam majlis ilmu dan insya-Allah majlis ilmu yang sama-sama kita duduki pada hari ini diberkati dan dirahmati serta diberi manfaat oleh Allah SWT pada kita insya-Allah. Kita sambung perbincangan kita dalam kita membicarakan fiqh daulah dalam perspektif al-Quran dan sunnah. Kita uh, sedang membahaskan bahagian yang ke ...sebelas, yakni bergabung dengan pemerintahan bukan Islam. Kita dah bincang beberapa perkara penting. Hari ini kita sedang membincangkan tajuk... ...muka um, surat 301... ...keluar dari hukum dasar kerana beberapa pertimbangan... ...yang diakui oleh syariat. Yang pertamanya, tuntutan mengurangkan kejahatan dan kezaliman... ...menurut kesanggupan. Uh, yang kedua melakukan mudarat yang paling ringan. Dan hari ini kita masuk yang ketiga insya-Allah. Kita akan bincangkan dalam surat 304 kita akan bincangkan tajuk melepaskan nilai yang paling tinggi lalu turun kepada kenyataan yang terendah. 310, Tiada <coughs> ha? dah bincang dah tu. Mana? Ya. Gustan oh. ke belakang lah. <coughs> Sebab yang lepas tu saya tak tanda. Mana? beberapa syarat yang mesti dipenuhi. Ya. Yeah. Beberapa syarat penuhi. Oh, kita dah bincang lepas dah. Oh, kita dah bincang tuan sekalian. Kita sambung yang seterusnya. Kita duduk pada muka surat 310 beberapa syarat yang mesti dipenuhi. Ini tajuk ni, fasal ni dia berkaitan dengan tajuk uh, yang ke-11. Bahagian ke-11 kita bincang bergabung dengan pemerintahan bukan Islam. Salah satu tentang perkara yang kita bincang dalam tajuk ini Beberapa syarat yang mesti dipenuhi Entah dia mati Allah SWT sekalian <coughs> Sudah selayaknya jika ada beberapa syarat yang mesti dipenuhi Tak kala bergabung dengan kekuasaan bukan Islam Jika syarat-syarat ini tidak dipenuhi Maka hukumnya kembali kepada hukum dasar Iaitu larangan untuk bergabung Syarat-syarat itu yang pertama <coughs> Gabungan itu mesti dilakukan secara nyata Bukan sekadar ucapan dan bualan Orang yang bergabung tidak hanya menjadi alat di tangan orang lain Yang boleh menefaatkan dirinya menurut kemahuannya sendiri Sementara dia juga tidak berusaha untuk melakukan perbaikan dan perlawanan secara rasional Yang memungkinkan baginya untuk menegakkan keadilan Menyingkirkan kezaliman Membenarkan yang benar dan membatalkan yang batil Sebatas ruang yang ditanganinya Sekalipun hanya berupa gambaran yang persial Jika syarat ini tidak dipenuhi Maka tidak ada ertinya pegabungan <tuh> Pegabungan ini sebagaimana yang yang kita dah bincang lepas Itu bergabung dengan pemerintahan yang bukan Islam Islam nak bersama dengan bukan Islam uh, Syaratnya dibenarkan ataupun tidak Maka jika sekiranya kita nak mendapatkan kebenaran syariat Maka dia meletakkan syarat-syarat penting Yang mesti kena ada Syarat pertamanya gabungan ini mesti dilakukan secara jelas. Tidak boleh dalam gabungan bentuk-bentuk perjanjian yang tidak jelas. Dia kena nyata. Supaya orang-orang yang bersama-sama dalam pergabungan ini dia jelas. Apa matlamat, setakat mana pergabungan yang dibuat, apa benda yang boleh di, di, dipersamakan dalam gerak kerja, apa yang tak boleh dipersamakan. Dia kena jelas. Daripada situlah semua orang yang bergabung itu kena menghormati keputusan yang ada. Kalau tidak, pergabungan ni otomatik terbatal. Ha, dia bila bergabung ni tuan-tuan sekalian, dia bukan dalam bentuk syarikat dah. Syarikat ni dia ada bentuk nilai. Sesebuah uh, perkongsian. Kalau tuan tuan, tuan, -tuan uh, belajar dalam fik yang berkaitan dengan perkongsian syarikat, dia ada nilai seseorang. Dan nilai-nilai itu akan terlepas melalui Perjanjian-perjanjian dalam perkongsian yang ada Melalui orang yang mempunyai saham yang lebih Dengan saham yang kurang Dan apa yang mereka dapat dengan persen mereka Apa yang mereka kurang Dan kuasa yang ada pada mereka-mereka yang bergabung Bersyarikat Contoh bagi mereka yang ada saham yang paling tinggi 70% Dia ada kuasa untuk membeli Saham yang lain yang ada dan sebagainya Itu perjanjian-perjanjian yang berbeza Dengan gabungan Gabungan dia tidak mempunyai nilai sesuatu kehebatan di antara orang yang bergabung dia tak ada nilai kamu sama je sebab pergabungan atas persetujuan ada ha, kena faham dalam kaedah uh, perbincangan politiknya yang tuan-tuan pernah dengar apa yang dikaitkan dengan tahaluf ya tahaluf kalau tuan-tuan dengar tahalusiasi siasi itu pergabungan yang dibuat atas urusan kerja politik itu dia panggil tahaluf siasi tapi segala hukum yang yang menceritakan tentang gabungan dipanggil tahaluf tahaluf tu saja bab pergabungan jadi tahluh ni diletak kat mana? Apa jenis bentuk pergabungan yang dibuat? Ha, kalau pergabungan tu berkaitan dengan pemerintahan, ada ha, berkaitan dengan gabungan dengan dengan bentuk pemerintahan. Kalau dalam gerak kerja politik dipanggil lah pergabungan yang dipanggil dalam gerak kerja politik. Perlu difahami daripada segi sudut apa yang nak digabungkan itu. Apakah semua benda yang kita mesti gabung tak? Kalau dalam syarat yang disebut ni, gabungan tu mesti Islam meletakkan Syarat yang utama Antaranya gabungan dibuat dengan orang kapi Namun begitu orang Islam tetap kena menyatakan Bahawa kerja yang mereka buat Mesti usaha untuk menghapuskan segala kezaliman yang berlaku Segala kemungkaran yang berlaku Untuk menegakkan keadilan Mesti kena sama Kalau pergabungan itu berlaku Tidak ada bentuk kebaikan Maka pergabungan itu diharamkan oleh Islam Mana mungkin orang Islam bergabung dengan orang bukan Islam Untuk kejahatan Tak boleh Walaupun orang itu bukan Islam tapi kalau pergabungan tu untuk kebaikan agama ataupun kebaikan masyarakat yang boleh kita selitkan agama maka dibenarkan oleh Islam. Ha, dia kena tengok syarat dia. Sebab tuan-tuan sekalian dalam bab pergabungan yang perlu dibuat dia perlu tahu perjanjian ini tidak boleh dicabuli. Syarat dia tuan-tuan tengok apa yang berlaku dalam sejarah ketika perjanjian Hudaibiyah. Dan juga perjanjian yang berlaku dalam dalam Bayatul Ridwan Perjanjian yang berlaku dalam Ba'atul Nisa Banyak perjanjian-perjanjian yang berlaku Berlakunya gencatan senjata Pernah berlaku gencatan senjata ya, Yang mana gencatan senjata itu terbatal Apabila berlakunya pencabulan terhadap perjanjian yang berlaku Lain daripada itu tidak jadi masalah Kalau tidak ada kaitan Maka tidak jadi masalah Bila tidak jadi masalah tak apa Tak bolehlah kita nak ubah pegabungan itu Sebab orang-orang yang terlibat dengan pergabungan Dia perlu jelas Nih, Jelas Tengok betul apa perbincangan yang ada, apa benda yang boleh dengan tak boleh Saya nak buat contoh macam tahalus siasi Pergabungan beberapa badan parti politik ataupun badan agama yang ada yang kononnya untuk mencari jalan Macam mana boleh tertegaknya sebuah negara Islam yang berlandaskan kepada sunnah Apa usaha dia? Usaha dia daripada segi sudut gerak kerja politik tetapi dalam perjanjian tu perlu jelas Jelas mana apa benda yang nak digabungkan Dalam usaha sama apa benda yang tidak boleh diganggu-gugat oleh mana-mana Parti politik ke ataupun badan organisasi ke Ataupun kumpulan mana-mana ke yang kamu perlu buat Dia kena jelas dia perlu sudut perlulusan Jadi kadang-kadang ada orang yang terlibat tapi dia tak faham Tak faham gabung ni kok mana Yang mana boleh kacau Yang mana tak boleh kacau Yang mana boleh disebut Yang mana perlu dibiarkan Dia perlu faham sudut sudah apa yang yang digabungkan hari ini jadi kesilapan bila ada gerakan Islam ingin nak melecitakan atau berusaha untuk melaksanakan undang-undang jenayah syariah bapa pergabungan yang lain tidak setujui bahkan menghalang dari segi sudut syarat pergabungan tidak ada kaitan mana-mana badan atau organisasi berhak untuk membawa mesej ataupun matlamat organisasi masing-masing kamu boleh bawa masing-masing punya tapi Kerja pertama bergabung dalam kerja, kerja, kerja politik Kerana nak berdepan satu badan politik yang begitu besar Itu saja Tapi bila tak faham Masalahnya berlaku daripada kalangan orang yang juga tak faham Yang duduk dalam dalam gerakan Islam tak faham Apa yang digabungkan yang dibenar ataupun tidak Lebih nak menjaga hati manusia daripada nak jaga agama Allah itu satu kesilapan Sebab dalam sini kita tengok jelas Mesti dilakukan secara nyata Nyata itu maknanya buk, Satu benda yang mesti jelas Apa yang Rabun betul bertulis Dan kita perlu kembali kepada apa yang perlu dibincangkan Apa yang perlu dilaksanakan Itu perlu faham Tuan-tuan saya tidak nak bawa sudut gambaran politik secara jelasnya. Cuma saya sebut tentang itu contoh. Dan mungkin ada contoh-contoh yang lain bergabung orang yang perlu dibuat. Yang dibuat dalam perjanjian-perjanjian yang ada. Orang dalam berkahwin pun ada perjanjian-perjanjian yang boleh dibuat tentang sekalian Walaupun ada perkara-perkara yang dilarangkan Tapi nama begitu ada Apatah lagi dalam kerja yang lebih besar Yang berkaitan dengan sebuah negara Islam Yang dikaitkan dengan apa yang dia bincang pada hari ini Kaitan dengan sebuah negara Maka dia perlu lihat Pergabungan itu bukan semuanya Islam boleh ikut saja Tidak Islam ada had Pengikutan saya sudut mana yang Islam nak ikut Dan Islam ada had daripada mana yang tak boleh ikut Tentang <tuh>, terbatas Allah SWT Kita tengok yang kedua yang kedua kekuasaan itu tidak boleh menjadi simbol kezaliman dan kesewenang-wenangan dikenali suka mempermain mainkan hak manusia yang dituntut dari orang Muslim dalam keterlibatannya dengan kekuasaan ini ialah usaha meluruskan dan merubahkan dengan merubahnya dengan cara-cara yang memungkinkan dengan menggunakan tangan atau lidah setidak-tidaknya menggunakan hati sekalipun ini merupakan gambaran iman yang paling lemah pembabitan dalam kekuasaan ini bukan untuk mendukung dan bersekutu di dalamnya. Andai kata Yusuf alaihissalam diminta Fir'aun yang berkuasa di bumi dan menjadikan rakyatnya sebagai pengikutnya. Agak beliau menduduki satu jawatan penting, mak, tentu beliau akan menolaknya dan tidak akan meminta menjadi menteri urusan makanan di Mesir. Bagaimanapun juga rakyat raja Mesir yang berkuasa pada zaman beliau berbeza dengan Firaun yang berkuasa pada zaman Musa. Itu nah, contoh. Kalau tuan-tuan baca sejarah <coughs> Nabi Musa alaihissalam, Nabi Musa diberi tugas tetapi tidak diberi syarat. Dia beri tugas dia lantik menteri Kalau tuan-tuan tengok Nabi Musa ni diberi amanah untuk menjaga tentang bahagian makanan. Kalau tuan-tuan baca sejarah dia macam mana ketika mana Nabi Musa AS menjadi raja di Mesir. Setelah mana raja Mesir meninggal. Setelah dia melantik Nabi Musa AS untuk menjaga menjadi menteri daripada apa tu menteri di negara kerajaan Mesir. Mati raja Mesir dilantik menjadi raja. Dan dia buat sistem penjagaan makanan yang dirancang masa zaman dia menjadi menteri dulu. Dan pada peringkat awal mendapat penentangan yang sangat hebat. Tapi setelah dia buat, ketika mana berlakunya kemarah, orang meletakkan bau Nabi Musa ni macam gila betul ke buat kerja macam ni. Dia beritahu perancangan. Dan dia diturun setiap kawasan-kawasan. Kawasan-kawasan di Mesir untuk beritahu bagi mereka yang menanam gandum. Apa itu yang Nabi, Nabi Musa buat minta gandum tu disimpan, dikumpulkan setempat sebagainya. Setelah dibuat, barulah rakyat pada masa itu Memikirkan bahawa apa yang Nabi Musa buat ini Betul setelah mana berlalunya Musim-musim yang mereka tidak menjangkakan Yang mereka menjangkakan Mereka akan menghadapi suatu Keadaan yang sangat kritikal dengan makanan yang ada Tapi sistem Nabi Musa sangat baik Tapi pada masa awal lagi Nabi Musa tidak diberikan syarat Tak macam mana Fir'aun buat Kepada orang lain Fir'aun dia bagi syarat kamu jadi menteri Tapi kamu kena ikut apa yang aku buat Kamu tak boleh buat apa-apa Macam berlaku di syiria Betul tak? zaman pemerintahan Hafiz Asad masa saya belajar kan? Zaman saya belajar zaman kami belajar saya Ustaz Azbi kami belajar dulu zaman pemerintahan ayah kepada Bashar. Dan dia ni tuan-tuan sekalian, menteri-menteri ada di bawah dua ni semua ada syarat. Bukan boleh jadi menteri walaupun syarat dia tak boleh lawan dia. Lawan dia memang tak boleh jadi menteri. Sebab dia tidak ada pilihan raya, saya pernah sebut dekat tuan-tuan. Pilihan raya menteri dia saja, dia tak ada pilihan raya. Presiden Hafiz Asad dia tidak ada pilihan. Ada pilihan raya tapi tidak raya tidak berlaku pemilihan untuk menggantikan dia. Dia hanya berlaku untuk tahu rakyat suka ataupun tidak dengan dia. Gambar dia seorang. Lepas tu kat tepi gambar tu ada tanda pangkah dengan rakyat. Setuju pangkah dengan tak setuju. Maksudnya ada gambar dia seorang dia. Tepi tu ada tanda suka dengan tak suka je. Dia nak tengok berapa orang rakyat suka dia, berapa orang tak suka dia. Tapi tak ada pertandingan. Taufiq Asana segala. Dan menteri-menteri nak bertanding di bawah dia. Semua sekali mesti kena syarat, ikut syarat yang telah ditetapkan. ini sistem Fir'aun yang buat tanda sekalian. Dia tak boleh ikut cara lain. Walau Allah Malaysia macam tu tidak aku pun tak tengok tentang sekalian. Tuan-tuan nampak macam serupa macam. Tak betul tak serupa sangat kot. Cuma nak sebutnya sampai tak tu syarat dia ada. Syarat dia tak boleh. Maka dalam dalam pergabungan Islam dia tak boleh ada syarat. Syarat mana kau mesti ikut aku, mesti aku. Dalam ketiga-tiga ni dia ada hak untuk nak ketiga ataupun empat atau lima tak kira pergabungan berapa bentuk yang berlaku. Dia ada hak membawa agenda masing-masing. Tak ada hak. Tidak boleh syarat untuk ikut satu agenda tak boleh. Hak masing-masing boleh. Tetapi dia kena sepakati atas satu kerja yang dia nak buat. Ha, benda yang dia nak buat kali ni. Benda ni yang depan. Dia bergabung tentera. Kita terpaksa bergabung kali ni. Sebab musuh kita sama. Empat kumpulan ni sama dengan satu musuh. Musuh kumpulan A ni satu musuh. Dia punya musuh dia ada empat grup. Dia lawan seorang-seorang. Kita bergabung senjata. Dapat tak dia. Itu kumpulan mereka. lagi. Kita kena tabung senjata. Kita buat Kita Siapa yang Kita atau kita bagi dia ketenteraan bagaimana banyak mati, sampai mati. Ataupun boleh buat macam-macam cara. Itu atas persetujuan. Tapi agenda masing-masing, itu masing-masing. Oh, ada agenda nak jaga perjuangan kamu, nak fikir tak ekonomi saja. Kau bagi benda ekonomi. Hak tu hak masing-masing. Ini bentuk perjanjian. Maka tetap sekalian dicontohkan kepada kita Nabi Musa AS nak tunjuk bahawa apa yang digambarkan ini, ini, gambaran ini tuan-tuan. Dia lebih kepada Islam. Mana Islam tuan-tuan sekalian, dia kena bawa bentuk yang Islam tak? Apa yang digambarkan di sini tuan-tuan yang Islam nak tuntutnya orang Muslim ni mesti kelibatan dengan kuasa yang ada ini dia mesti buat satu benda yang berkaitan dengan asas Islam. Amar makruf nahi mungkar. Itu Islam. Maknanya Islam boleh tapi Islam tak boleh tinggal kerja ni. Ha ni kerja buat ni. Sebab so, disebut tak boleh lari. Sampai satu tahap dia buat juga kerja ni dan asas perjuangan Islam dia tak boleh lari daripada kerja amar makruf nahi mungkar. Lagi lagi dia kena buat. Dia gabunglah dengan siapa sekalipun. Benda tu dia kena buat. Mana kena berlaku pencegahan atas atas agama. Contoh contoh sekarang dalam negara kita. Bila Islam memerintah ataupun adalah gabungan-gabungan dengan orang bukan Islam memerintah. Apa yang nak dibuat? Contoh berkaitan dengan tentang arak. Kita tak boleh haramkan arak macam tu saja, tak boleh. Maksudnya tidak boleh mengharamkan arak langsung tak boleh jual, tak. ataupun tak boleh minum, tak. Tak boleh haramkan terus. Arak ah, tak boleh tak, tak lah cuma boleh buat bentuk pengharam yang sama-sama ada keuntungan. Mana dia untung? Mana Islam ada untung supaya Islam Arab tidak boleh dibenarkan dalam bentuk boleh kita meletakkan kota contoh. Kawasan ni kawasan majoriti Melayu yang beragama Islam, 80% penduduk Melayu ke Islam. Takkan nak buka kedai Arab kot. Kan? Kawasan ni 80% majoriti orang bukan Islam, maka kita letakkan kota-kota ini untuk meletakkan okey sini boleh jual Arab. Dan kita letakkan undang-undang orang Islam tak ada menakan jual rok sekarang boleh ambil tindakan dan sebagainya. Boleh letak mananya tidak kita kata semua tempat tak boleh jual, jual Haram terus masuk agak tak boleh keluar agak tak boleh. Eh itu hak dia. Hak orang bukan Islam tu hak dia. Kita tak boleh nafikan tu hak dia untuk minum. Maka yang ni tuan-tuan sekalian tetap boleh kita buat daripada segi sudut sama-sama mendapat keuntungan. Ha, yang orang kapir pun dapat hak dia dan kita dapat hak kita. Dia tak boleh. Kita boleh meletakkan bahawa boleh kamu buat, kamu tidak boleh buat dalam bentuk yang terbuka sehingga orang Islam juga boleh buat. Kalau Islam masuk ke kuasa itu, kamu boleh ambil tindakan dan boleh laporkan kepada kami tentang ada orang Islam terlibat dengan macam-macam begini. Ha, itu itu antara yang dikatakan bergabung. Kenapa Islam boleh juga nak meletakkan amal ma'ruf nahi munkar? Kerana itu kewajipan yang ada pada Islam walaupun bergabung dengan orang bukan Islam. Tapi kalau nak bergabung dengan orang bukan Islam, kita terpaksa ikut kehendak ataupun prinsip yang dipegang oleh bukan Islam, maka pergabungan itu tidak secara otomatik terbatal. Kerana pergabungan yang dikenalkan Islam tak sah. Kalau gabung juga, kamu tidak boleh melibatkan nama Islam pergabungan itu berlaku. Tak boleh pergabungan itu letakkan sebab kami jemaah Islam atau kami gerakan Islam pergabung juga tak boleh. Kamu tak boleh gunakan nama Islam. Kerana Islam tidak membenarkan pergabungan yang kamu buat. Ha. Jadi tak boleh. Kalau kamu buat juga, kamu telah mempermainkan Islam. Itu tak boleh guna. Mana boleh guna nama Islam, kamu ini Islam. tu, nama sister ini Islam. Guna nama sister Islam, kamu mempermainkan hukum Islam semayang boleh tentu arah tutup aurat tak wajib mengislam tak boleh kamu menggunakan nama Islam dengan masa yang sama kamu mempermainkan undang-undang Islam tak boleh kamu mempermainkan hukum Islam seolah macam Islam membenarkan apa yang kamu buat kan salah benda tu satu benda yang salah sebenarnya tuan-tuan sekalian cuma masyarakat kita ni dia mudah keliru bila ada Islam je dia okay, betul belaka ha, uh, Islam oh ni kan Islam ni kan sistem Islam. Islam dia Islam je betul belaka tuan-tuan sekalian uh, dia tak boleh tuan-tuan sekalian Kita kena kenal Islam tu bukan dari segi nama. Islam tu perlu dikenal melalui maksud. Kan? Bila tanya apa yang berkaitan dengan Islam, Nabi ajar Islam ni begini, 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 begini hukum dia. Begini syarat dia. Ini antara rukun-rukun dikaitkan dengan Islam. Dia mesti kaitan dengan ada perkara yang berkaitan dengan nama yang nak digunakan. Jadi, bila kita bicara tentang syarat untuk bergabung dengan sebuah kerajaan yang bukan Islam, diletakkan syarat kita sebagai sebuah Uh, gerakan Islam yang nak bersama dengan kerajaan yang bukan Islam ataupun kerajaan Islam nak bersama menerima sokongan daripada kerajaan bukan yang orang bukan Islam untuk jadi kerajaan bersama Islam tidak melarang tapi kena menepati syariat salah satu di antaranya Islam kena teruskan agenda amar makruf nahi munkah tak leh tak leh nak buat ah oh, kita kena stop dulu kita kena jaga supaya kita dapat sokongan kalau kita buat kerja macam ni kita dapat sokongan pergi jalan sokongan Islam tidak mengharapkan sokongan manusia. Tentu begitu kat saya macam mana Allah tak sebut dalam Quran ada ke Tuhan kata syarat nak menang tu mesti ramai? Ada ke Tuhan kata syarat nak menang tu mesti banyak? Dak Tuhan tak pernah sebut untuk segala. Bahkan ada Tuhan sebut perkataan berapa ramai golongan yang sedikit boleh mengalahkan golongan yang banyak. Allah lebih sebut dengan golongan-golongan yang sedikit. Berarti kekuatan kemenangan itu bukan datang daripada bilangan ataupun apa yang kamu pandang daripada mata kamu. Kemenangan hakikat itu datang daripada usaha kamu Kebenaran akidah kamu Ataupun keyakinan kamu dengan Allah Subhanahu SWT Begitu juga macam mana saya pernah sebut dengan tuan-tuan Tuan-tuan pun dah biasa dengar Tak pernah berlaku dalam sejarah peperangan Islam lebih ramai daripada orang kafir Nak tunggu Islam menang Semua dalam peperangan Islam menang Dan bilangannya Islam tidak pernah melebihi daripada Bilangan orang bukan Islam nak menunjukkan kepada kita bahawa Bukan Allah Ta'ala nak tunjuk bahawa oh, Kalau Allah Ta'ala tunjuk hebat memang layak Dia nak tunjuk hebat untuk agama dia sebab tu ada. Tetapi nak sebutnya bahawa Allah nak beritahu kepada kamu. Bukan kamu mendapat pergantungan daripada bilangan yang kamu rasakan betul. Tak. Pergantungan kamu hanya kepada Allah. Itu pergantungan. Tuan-tuan tengok, tengok dalam sejarah Isra Meraj. Nabi SAW turun daripada daripada Sidratul Muntaha. Turun ke bumi. Beritahu dekat Abu Bakar. Beritahu para sahabat. Hatta Nabi beritahu juga dengan bapak saudara dia Abu Jahal. Walaupun Nabi tahu Abu Jahal tidak akan membenarkan apa yang dia bicarakan Bahkan Abu Jahal mempermainkan Bukan sekadar permain, Buat satu perhimpunan pula Satu perhimpunan besar Supaya Nabi menceritakan Supaya mudah dia mengisytiharkan pembohongan yang dibawa oleh Nabi SAW Sampai tahap itu tuan-tuan sekalian Maka Allah nak beritahu kepada Nabi bahawa Pegantungan kamu bukan pada manusia Kalau tuan-tuan baca dalam perbahasan Islam Meraj Islam Meraj ni dia bagi kepada tiga fasa. Kenapa berlaku Isyak Merak? Dia ada tiga benda yang penting dalam Isyak Merak. Natijah itu satu hal, tiga, tiga waktu. Pertama peristiwa yang berlaku sebelum Isyak Merak. Yang menjadi penyebab utama kepada berlakunya peristiwa Isyak Merak. Yang kedua tuan-tuan sekalian, perjalanan Isra' dan Me'raj. Yang Allah tak letakkan fasa yang kedua ni ada dua keadaan. Pertama Isra' di dunia, Me'raj. Satu alam yang kita tak boleh dapat fikir dan gambarkan. Yang ketiga peristiwa yang berlaku selepas Isyak Merak. Tiga ni kena faham. Tak faham tiga ni kita tak akan dapat menerima hakikat Isra Mi'raj yang sebenar. Sebab tuan-tuan sekalian, natijah solat tu itu keputusan daripada kerja Isra Merah Tapi yang besar yang tuan-tuan sekalian, Allah nak cerita kepada kita akhir selepas daripada dimi'rajkan oleh Allah. Nabi turun yang tu nak cerita bahawa di mana kekuatan umat Islam. Bahawa umat Islam bukan bergantung kepada manusia tapi kamu bergantung kepada Allah. Tengok sejarah. Salah satu di antara sebab Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam nak diisrak dan dimi'rajkan oleh Allah. Pertama sekali antara sebabnya kerana Allah nak jumpa nak melepaskan rindu Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan Nabi sedih. Allah nak ubat sedih Nabi. Tapi Allah ajar Nabi, Ajar macam mana tuan-tuan tengok. Nabi pergi ke Taif, Nabi minta bantuan daripada saudara sebelah ibu dia. Lalu Nabi tak dapat bantuan yang diharapkan. Sampailah Nabi berdoa dengan Allah Subhanahu taala. Tuan-tuan tahu sejarah tu? Allah Taala nak bagi tahu sejarah tu, Allah Taala nak bagi tahu, wahai Muhammad, kamu tidak boleh bergantung dengan manusia. Kamu bergantung dengan pakcik kamu, pakcik kamu meninggal. Isteri kamu, isteri kamu meninggal. Saudara kamu, saudara kamu menolak kamu. Kamu hanya bergantung dengan Allah SWT. Bila jin datang nak tolong Nabi, Nabi kata kalau kamu tolong aku, kamu bawa doa dan permintaan aku kepada Allah Subhanahu SWT. Kita nampak Allah hajar Nabi tentang akidah, tentang pegantungan, tentang keyakinan. Kamu tak cerita dengan manusia ni. Kamu rasa manusia ni boleh bantu kamu ke? Berarti tu tak sekalian, kamu ingat dengan kamu buat kerja ni, orang yang nak tolong kamu ni supaya kamu menang dalam dalam kerja yang kamu buat ni. Dah taskah tu kerja kerja kena buat nabi buat kerja semua tapi sekalian, kita kena letakkan tawakal kepada Allah tu tempat yang paling tinggi sebab apa kerja kita tu di dunia maka menentukan kemenangan bukan sebab kerja kita tapi sebab redha Allah di atas kerja yang kita buat tentang ingat tapi kalau oh macam tu tak buat kerja tak buat kerja macam mana dapat redha Allah redha tu di atas kerja yang kita buat bila kita buat kerja Allah redha dengan kerja kita Allah akan bagi sekadar yang apa yang kita buat. Maka apa yang Allah nak bagi bukan mengikut apa yang kita buat. Apa yang Allah bagi daripada apa yang Allah nilai. Keikhlasan kamu, patut tak dan kelayakan yang kamu ada. Mungkin kerja kamu bersungguh-sungguh habis seluruh tenaga kamu buat. Tapi bagi Allah kelayakannya belum perlu, belum sampai waktu untuk kamu mengecapi kenikmatan itu, maka Tuhan tak bagi. Perlu perbetulkan beberapa perkara yang yang ada kesilapannya. Mungkin suatu waktu itu Allah taklah bagi. Allah Ta'ala tunjukkan dengan berbagai keadaan Ini ini hakikat perjuangan yang perlu kita lihat Maka tuan-tuan sekalian Kita nak kebersamaan kita dalam Dalam pemerintahan bersama dengan orang bukan Islam Ini Allah Ta'ala syarat dia Jangan sampai tergadainya maruah Maruah Islam kerja amar ma'ruf mesti kena buat kamu kena buat dengan siapa saja kamu bergabung hatta bergabung dengan orang bukan Islam pun kamu kena buat kerja agama Allah jangan sampai terkadai jangan sampai tertinggal kerana nak jaga hati orang bukan Islam tak tuan-tuan sekalian dia jaga hak dia kita jaga hak kita gabung tu segi sudut kerja untuk nak mencapai satu matlamat yang sama tuan-tuan rahmat Allah tak sekalian berangkat dari sini maka orang muslim atau jemaah <coughs> atau jemaah Islam yang komitmen <coughs> Tidak boleh bergabung dalam kekuasaan diktator yang suka menjerat leher rakyat entah kekuasaan itu secara mutlak berada tangan seorang atau merupakan kuasa kuasa militer yang merata. Pembabitan seorang Muslim dalam kekuasaan boleh dilakukan hanya dalam kekuasaan yang demokrasi dan menghormati hak-hak manusia. Ha, kan sebut tadi, kita dah bincang dah. Tak boleh, oh, satu, satu saja. Yang kata, kamu kena ikut ini je. Nak sama aku kena ikut ini. Tak, tak boleh. Islam pun tak boleh buat begitu. Ha, kamu nak ikut apa mana ni? Sekarang ni, ni kerajaan Islam. Kamu nak dudukkan negeri, kamu ikut ni. Tak, dia tak ada buat begitu. Ha, Islam ada kuasa. Tak, Islam ada kuasa. Tapi Islam tidak menindas. Bukan berarti bila Islam kata orang kafir tak boleh duduk dalam negara Islam. Tak. Ni yang salah faham tuan-tuan. Ni yang orang Islam salah memberi faham kepada masyarakat. Sehingga tuan-tuan sekalian, hari ini... Orang takut bila nak bicarakan tentang enemun jenayah syariah. Sebab orang takut. Terutama orang bukan Islam Masih lagi merasa gerun Kerana membimbangi semua benda yang disebut itu Akan kena pada mereka Soalan macam Islam ni ganas sangat Orang kapas, berat kita kali ni Kalau Islam mental teruk kita Kita nak minum arak tak boleh macam ni Tak boleh majlis kita buat Tak boleh kuning kenara kita tak boleh nak buat Parti-parti kita tak boleh nak buat eh, Siapa yang merasakan pemikiran mereka Tengok-tengok baca dalam hadis akhir zaman yang merosot menyebabkan orang takut kepada Islam akhir zaman nanti satu masa kamu akan jumpa bukan disebabkan kerana orang kafir tapi disebabkan kerana kelemahan orang-orang Islam. Kenapa tuan-tuan sekalian? Kerana akhir zaman Nabi kata apa? akan diangkat ilmu daripada kalangan ulama-ulama dengan mana Allah mematikan para ulama. Bila tak ada orang cerdik pada ketika itu tuan-tuan sekalian mereka akan mengangkat orang-orang yang bodoh untuk menjadi tempat mereka bertanya maka mereka terus berjawab dan berceritakan tentang apa yang mereka tahu mengikut akal mereka. Tengok satu hadis Nabi sebut apa kan? Nabi kata akhir zaman uh, akan berlaku orang-orang yang cerdik, orang-orang uh, uh, yang menjadi pendusta tetapi dibenarkan pendusta. Akhir zaman kamu akan lihat pendusta-pendusta dibenarkan oleh mereka. Dan orang-orang yang benar dibohongi oleh mereka pada zaman nabi kata apa dan orang-orang yang jujur mereka akan mengatakan khianat dan orang-orang yang khianat dianggap jujur oleh mereka maka nabi kata pada ketika itu ruaibidah akan berkata lalu sahabat bertanya kepada nabi ya rasulullah siapakah ruaibidah itu nabi kata ruaibidah ini adalah seorang lelaki yang dipercayai Yang akan bercakap mengikut otak mereka dia akan bercakap di Rabin dan ni seorang nama seorang lelaki yang diangkat oleh masyarakat pada ketika itu untuk dipercayai dan diagungkan berpandukan kepada Allah dan Rasul, secara melandukan pada akal. Maka orang percaya dengan mereka akhir zaman. Zaman tu bila Zaman tu sekarang. Sekarang dah. Orang jujur diganggu. Orang tipu dia kata betul. Kan? Tipu kata betul. Terang-terang dah. terang -teranglah. terang dah. Tabu masjid dah kena belasah. Kecik-kecik tabu masjid kena belasah ke? Tak apalah kecil, tak buang haji besar pun kena juga. Orang kata tak betul. Eh mungkin dia ada sebab. Sebab kepala otak apa laginya? Haram jadah sebab. Ada lagi yang nak membenarkan. Allahu akbar. Tak benarkan lagi. Benda tu dah jelas dah jelas tak betul. Penambahan cukai yang berlaku yang sekarang mana kau menjaga? Kan benda tu dah tak betul. Tak betul daripada segi sudut hukum agamanya Ada lagi yang membenarkan Eh tak apa sebenarnya untung Bukan banyak naik pun Untung kepala bapak untung Haram untung kamu tak apalah Kamu nampak tak? Benda tu tak betul Tetapi golongan orang Mengangkat pendusta-pendusta ini Mengatakan bahawa ni kena Ni betul, ni betul Baru ni saya dengar lagi tiup seorang ustaz Haram jadah saya tentang sekalian Eh hey, aku kalau dekat memang ah, Aku geram ustaz ni macam ni geram tentang sekalian Tahu saya kenal nama dia tuan. Tuan boleh tengok lagi lah. Tuan, tuan boleh dikata kenapa nak bising Arab? Yes ni tepat sebenarnya betul. Mengikut segi sudut untuk, kerajaan menambahkan pendapatan betul. Allahu akbar tuan, -tuan. sakitnya hati dengar tuan-tuan sekalian. Pakai serban pakai jubah aku tak nampak macam ustaz nampak muka bujah aja gayanya. Tapi bila orang tanya ustaz pernah tengok bujah? Tengok bujah. Tapi boleh kenal bujah dunia sekarang, bujah akhir zaman kenal. Pakai serban Cakap Allahu Akbar tuan-tuan. Jauh bukan nama marah sangat bila sebut ni keadaan kamu daripada kalangan berilmu juga kamu boleh benarkan golongan pendusta-pendusta bercakap. Allahu Akbar. Diboleh dibenarkan. Maksud saya di from tapi sebut masuk Ustaz tak cakap dibolehkan. Saya kata betul memang bolehkan tapi ada syarat sahaja, Ada syarat. Hukum asas tak boleh. Asas hukum fiqh tak boleh. Ambil cukai daripada Islam, Itu hukum asas. Memang tak boleh. Dibolehkan ketika mana? Dibolehkan jika kira nak jang jangan, jangan siapa negara jual hutang yang ditanggung oleh negara terjual. Tuan tengok sejarah. Allah Subhanahu Wa Muhammad seorang mufti di zaman Imam Nawawi, rahimahullahu taala, berlakasan di Damsyik. Ketika itu mufti kerajaan Damsyik, kerajaan Syam pada masa itu, Syam ni tiga empat negeri itu, mufti dia pada masa itu adalah Imam An Nawawi. Saya tengok nama raja, raja Bashir nama lebih kuat jadi terus kira. Allah Akbar, lupa pula nama dia. Dia dia panggil semua para ulama ni panggil. Ulama-ulama dipanggil kumpul, Imam Nawawi tak datang. Imam Rasulullah tak datang. Dia panggil, dia beritahu. Uh, better nak nak kutip cukai daripada rakyat kerana ni raja yang raja yang yang baik. Raja yang terdiri daripada kalangan. Dia juga seorang ulama. Tapi dia nak tanya para ulama lebih hebat daripada dia. Dia nak kutip cukai kata dia, daripada rakyat sebab duit negara tak cukup dan dia memerlukan. Duit itu untuk bantu sekadar yang perlu. Lepas tu kita akan berhenti bila dapat selesai. Bincang dengan para ulama. Ulama pun cakap kalau sekiranya tuanku merasakan bahawa itu perlu untuk rakyat. Maka dari segi hukum tak apa. Boleh kutip. Semua ulama-ulama kata boleh. Sebab tujuan dia begitu. Tapi tuanku kata aku tak boleh jalankan lagi. Tak boleh tak boleh mer merumuskan keputusan dia buat pada hari ini. Selagi mana aku belum dengar pendapat daripada mufti kita Imam An tunggulah manawi mungkin awak tanya wallahualam balikkan 2 3 hari selepas tu manawi balik dan dijemput manawi untuk datang untuk bincang dipanggil sekali perjumpaan para ulama manawi ada sekali dipanggil in maui tunduk bila dia cerita tentang tu manawi tunduk tunduk geleng ni tunduk sambil geleng tuan ku kata manawi macam mana pandangan kau tentang apa kau bincang eh, lain semua setuju manawi kata boleh dengan syarat kamu nilai harta kamu yang dalam rumah kamu tu ada tak harta dalam rumah kamu tu sebenarnya boleh dijual untuk selamatkan negara? Kalau masih ada, maka haram kamu mengambil duit rakyat. Itu nilai. Maka aku ni rasa tercabar. Tercabarlah lah. Ini macam nak main aku ni. Cabar. Tak apa, aku nilai. Buat penilaian harta dia maka dikira harta yang dia ada lebih daripada penggunaan asas sebagai manusia biasa tu memang sebut kalau lebih harta kamu daripada manusia biasa kamu dengan rakyat sama apa rakyat guna kamu guna lebih daripada itu boleh untuk manfaatkan negara maka haram kamu ambil lepas dia nilai-nilai nilai, nilai, nilai. dengan bau ni nilai boleh boleh pada tu apa aku perlu buat? Kamu jualkan harta kamu tu Selamatkan negara dulu Dah tak boleh nanti Baru aku beritahu pada kamu Boleh tak boleh untuk kamu ambil cukai pada rakyat Tengok Tengok, tengok, tengok. ni Hak berlaku kerajaan Islam Peringatan daripada Imam Nawawi Rahmanullah Ta'ala Sekarang tuan Ah, lu fikirlah sendiri Serabut aku nak bercakap tentang sekalian kalau nak jual, tak payah jual, tak payah jual. Ada bagi pun dah. Boleh selamat negara selalu lebih tuan-tuan sekalian. Tak cuba bayang lah. Cerita jam, cerita cincin, cerita um, haram jadah. Sakit hati aku. Cita, Ada tidak ada kelayakan. Mana tak ada jalan Tu, tu cerita seorang. Cerita menteri-menteri lain. Yang kamu boleh membenarkan benda yang diharamkan oleh Allah. Ini baru seorang tuanku saya dia, dia, suruh cek. Imam Nabi bagi elen kepala tak boleh nak buat. Tak boleh aku tak boleh. Kalau kamu nak buat tak boleh dengan syarat itu syarat dia. Maka buat-buat-buat memang tak layak. Maka kalau kamu boleh menyelamatkan maka hak kamu saja sudah mencukupi untuk menyelamatkan. Ini tugas pemimpin. Ha ni tuan-tuan sekalian, Allahu Rabbi. Apa ada dia untuk untuk Islam ada? Tak ada tuan-tuan sekalian. Tuan, tuan tengok almarhum Tuan Guru Ni Abdul Aziz Nikmat. Tuan-tuan boleh tengok. Tak nak duduk kat rumah tu nak duduk rumah dia aja. Bahkan bila disebut tentang dibincangkan tentang pada kita tak cukup. Disarankan. Pertama sekali dia kata, kalau tak cukup jangan cari jalan macam mana nak buat pada dia. Dia nak potong allowance pada yang berhormat semua. Sebelum potong dia kata. Sebelum potong. Semua allowance dia. Dia tak akan ambil. Untuk nak letakkan. Tuan Guru. Armah Tuan Guru. Daripada mula jadi Menteri Besar. Sampai dia. Menteri Besar. Dia tak pernah ambil allowance. Allowance tambahan dia tak pernah ambil. Hanya gaji dia saja dia ambil. Allowance dia apa? Allowance dia untuk gunakan. Mana-mana benda yang boleh digunakan untuk rakyat. Allah tuan betul Bahawa betul. Tapi siapa dia? Dia didustai oleh semua pemimpin-pemimpin dalam negara. Ni hak oh, akhir zaman hak oh, Nabi sebut ni. Tengok-tengok nampak. Ni realiti. Bukan ni cerita berlaku kat Mongolia. Ada berlaku kat Malaysia ni. Tak berlaku kat Malaysia ni. Ni hak berlaku tu sekalian. Nak letakkan Islam yang buat taibah. Tu cerita dia seorang. Bila tak cukup apa dia besar. Dia bagi tahu potong semua elang-elang ni ada pada Berapa yang boleh uh, YBWB, SKS, Boleh bagi allowance untuk dipotong Tengok sebahagian di antaranya juga potong, habis semua Ada di antaranya 50% daripada allowance-allowance Dia ada dipotongkan untuk untuk rakyat Allahu Akbar subhanallah Sebab Islam Tak rasa sayang sebab duit tu dia bagi oleh rakyat Dia jadi pemimpin bukan rakyat Dan dia tak takut nak bagi hasil daripada rakyat Cukup dengan gaji yang dia ada Ini ya hebat Akhirnya Allah Ta'ala tunjukkan apa keberkatan yang ada pada negeri Kelantan. Hari ini tuan-tuan sekalian dengan projek yang dia buat sangat hebat. Ni Islam tuan ni juga yang berlaku tuan-tuan sekalian. Kita dapat lihat bahawa Inilah yang dikenaki oleh Islam kita buat. Tapi bila jauh dengan Islam, kamu buat lain daripada Islam, tak ikut kena Allah Subhanahu lah. tak ikut dengan syarat-syarat yang -syarat ditetapkan akan berlakulah kepincangan dalam dalam usaha kerja pemerintahan apatah lagi bersama dengan orang bukan bukan Islam. Yang ketiga, dia mesti mempunyai hak agar boleh menentang apa-apa yang secara jelas bertentangan dengan Islam atau setidak-tidaknya menjaga Islam. Boleh saja seorang menteri menegakkan keadilan di ruang kementeriannya tetapi di, tetapi di majlis ke kementerian Yang salah seorang anggotanya adalah dia Maka dia dituntut untuk menunjukkan penentangan terhadap ketapan hukum Yang tidak sesuai dengan syarat Islam Atau paling tidak boleh menjaga Islam ha, ini Kewajipan tu Kamu seorang menteri Kamu kena usaha untuk cerita Islam Sampai dah tak boleh juga Paling tidak kamu kena buat Kamu kena pertahankan apa yang ada dalam Islam Maruah kena buat tuan-tuan sekalian, tonton sekalian dah, Ini lama dah perbasan ini, tuan-tuan sekalian saya ingat bila saya pertahankan satu benda tentang dalam dalam majlis saya tak saya tak tahu. Saya tanya apa kuasa yang ada pada ahli majlis di peringkat di peringkat PBT. Undang-undang yang ada kuasa yang ada diterangkan kuasa. Benda ni benda yang dah dibincang lama bukan baru. Saya sebut tu kan, antara syarat-syarat yang ada saya kata kena pertahan. Saya bagi tahu kepada ahli majlis yang Islam. Dia ada free concert sebelum. Saya bagi tahu tanggungjawab majlis yang Islam saya kata. Terutama daripada jemaah Islam. Tanggungjawab Kita wajib mempertahankan benda yang berkaitan dengan agama Allah Selagi mana tidak memudaratkan kerja lain Itu yang yang bila dibahas saya boleh buat bila kami bentang, saya bentang saya diberi amanah untuk bentang tentang tentang pertukaran uh, account akaun daripada komisioner kepada Islamik. Saya bentangkan kena tahan. Kok mana sekali? Saya minta semua yang Islam yang ada wajib sokong apa yang saya cakap. Kalau boleh ada yang lebih baik, kita lebih baik. Tak ada dah lebih baik. Kalau oh, kita bentang dah. Saya bentang kat beri konsel, saya bentang dalam tu. Setuju. Alhamdulillah. Lepas hari ini boleh ubah akaun. Sebab kita, kena bertahan. Kok iya suka tak suka? Tak pun. Sekarang tu atas dia lantak dia suka tak suka pun. Kan? Dia dah lantik kita, kita buat. Maka peringkat kecil tu kita boleh buat. boleh buat. Saya pergi ke pemendaharaan Kelantan. Nak tanya tentang apa, apa yang berlaku. Tuan. Nampak perbezaan daripada sudut kewangan negeri yang dibuat. Melalui kaedah-kaedah Islam yang telah ditetapkan Sangat hebat tuan, tuan Rupanya, ialah perbahasan tu saya buat. Kita ni baru baca. Benda ni hukum baru. Bukan hukum baru. Hukum lama dah. Kita baru tahu tentang sekalian. Ni kata kau, ini benda baru. Ni bukan benda baru. Mu baru tahu. Asyik ha, dia baru tahu je dia kata benda baru. Asyik dia baru tahu je dia kata benda baru. Barulah dekat mu tu. Mengaji tak nak. Orang kuliah tak mahu dengar. Barulah. Lama dah benda ni Islam aja. Keadaan-keadaan ni bawa dah lama daripada keadaan sulfiknya. Dah datangkan kepada kita. Kita tak nak buat kaji. Ulama-ulama sebut kamu tak nak percaya. Maka kamu tak boleh nilai dengan apa yang sebenarnya kena kelama. Jelas bila bawa tu sekarang. Sebenarnya tuan-tuan sekalian. mungkin peringkat yang saya lalu itu tak besar mana. Tapi saya lihat tuan-tuan sekalian. Memang ada penentangan. Tapi setelah kita perjelaskan daripada segi sudut keuntungan apa yang yang dibuat oleh Islam. Saya tengok semua boleh terima. Hatta orang kapir pun boleh terima. Tidaklah. Saya rasa tidaklah menghadapi satu kesukaran yang amat sangat. Tak langsung. Adalah penentangan tapi berlaku juga perbahasan. Kita bahas walaupun peringkat kecil pun. Kecil-kecil dengan nilai yang ada di peringkat PBT pun. Kita bahas. Bahas-bahas tuan-tuan sekalian. Perbahasan tu walaupun ada tapi tidaklah rasa teruk sangat perbahasannya. Tapi bila kita jelas satu-satu orang boleh terima. Kalau orang kapir boleh terima. Tak pelik lah kalau Islam tuan-tuan. Ya, tapi sekarang pelik. Orang kapir terima Islam tak terima. Mangkuk ayam. Misalnya mengaku Islam buat menatang apa tahu tak boleh nak terima kaedah Islam yang baik ni kaedah Islam yang hebat nah, Islam tapi buatlah sebab kata benda Islam ni kita bahas tak kisah di depan dengan orang bukan Islam cerita dulu nak tak nak cerita dulu oi oh, payah dia ni orang kafir sat payah orang kafir ni kau pernah jumpa tak pernah pernah cakap tak pernah macam mana tahu payah tahu payah tu macam mana tak payah tak tahu tak jumpa dulu dia tolak kita bincang dulu dia tak nak kita bincang dulu sampai kata sana ah ha, tak nak tak apa kamu kekal dengan menang kamu kami tetap buat nak kata apa? Apa nak kata? Tak tengok. Tak ada salah. Dia tak lihat kata apa tentang hak kita. Tapi kita ajak dulu, kita cerita dulu. Apa kamu kena terima apa yang kita bahas. Itu Islam jelas tu tengok Kelantan nak bawa enemy jenayah syariah. Orang kafir tak setuju. Tak setuju, tak setuju tak apa aku cerita. Kamu dengar dulu dan dewan cerita dan yang ni sekarang ni dia minta supaya bagi benarkan dulu untuk dibentangkan dalam parlimen. Setuju tak setuju kamu hak kamu. Nak tolak-tolak hak kamu. Orang Islam kalau berani tolak kamu tolak. Kalau kamu tidak berdepan dengan hukum Allah. Tolak. Lah. Tapi peluang bagi bentang dulu. Tak semesti bentang tu akan diluluskan tuan-tuan Kalau dibentang di parlimen tidak cukup majoriti 2/3 atau sekalian. Memang ini mentu tak akan diluluskan. Maka kalau tidak diluluskan kerana ada orang Islam menentang, kamu jawab dengan Allah. Kalau kamu berani ke rasa kamu boleh cari dunia lain untuk kamu hidup? Rasa tubuh kamu kuat sangat lawan dengan raka Allah, kamu lawan. Kamu tolak ini mentu nak tengok. Tak masalah. Ini disebabkan di bentang kamu tak boleh lagi. Nak dengarlah dulu. Dengar dulu nak cerita. Tak ada masalah. Sebab Islam ni bagi ruang. Kamu nak tak nak tu nombor 10. Aku tepat sebentang sebab ni kerja yang aku kena buat. Nah, nekat tuan-tuan Saya tengok nekat daripada kerajaan Kelantan untuk nak bentangkan juga tuan-tuan Apa disebut oleh Menteri Besar Kelantan. Kok mana sekalipun dia akan bentangkan juga. Tapi selagi mana ada prosedur boleh buat prosedur Nak kena minta kena buat permohonan Masukkan dalam agenda parlimen dulu Baru boleh benda tu dibentangkan Bawa masuk dalam agenda parlimen Diterima sekarang untuk masuk agenda Agenda ni bukan kadang-kadang boleh buat semua Masuk agenda pun boleh buang lagi tu sekalian Tak apa terima dulu Okey dah terima Dah masuk dalam agenda sekarang Tunggu-tunggu giliran Tak tahulah bila giliran pula tu sekalian Tunggu dulu Sampai tak boleh Tak boleh biarkan bawa lagi Buat Respect tuan Saya respect MB Kelantan dia tak tegas dia akan bentangkan juga Ke mana sekalipun tu sekalian Kita pun nak tengok kamu nak tolak tu atas kamu dengan Allah. Tolak tu. Sebab Islam kita dah bincang, kita dah terang, dah terang, terang. Tak mau percaya, tak apa tu hak kamu. Kamu hak kamu, aku hak aku. Aku ada tanggungjawab untuk nak bawa. Ini persoalan dengan Allah bukan persoalan dengan manusia. Dah bentang nanti kamu nak tolak. Kamu tolaklah tu hak kamu. Kamu rasa kamu kuat, kamu rasa kamu hebat, kamu tolak dan tuan Kita pun tuan sekalian rasa kita kuat, kita tentang. Kan? Ngaji-ngaji dah. Lepas tu rasa kuat lagi Tuhan. Boleh lawan kot Tuhan ni. Ha, lawan, tengok. Kan, kalau berasa kita ni hamba, atau ha, saya berani lawan lah. Ha, tapi kalau kita, kita rasa kita ni hebat, melawan, lawan nak tengok. Terima kasih. boleh lawan hukum Tuhan. Allah. Tuan-tuan dan perempuan, jika di sana banyak perkara yang bertentangan dan mesti ditentang, besar pengaruhnya yang boleh fatal akibatnya, maka tidak cukup hanya dengan berjaga-jaga diri dan menunjukkan penentangan, tapi mesti keluar dari sistem kekuasaan ini. Sebab sejarah kita tidak pernah menutur adanya orang Muslim atau Jemaah Islam yang melibatkan diri dalam dosa yang terlibat dengan nyata. Amin. Bukan nak sekongkol. Terang-terang. nak kasihan diri, tolak. Tak apa-sama, tak apa. Sebab... Para ulama kita tuan-tuan Dia buat bukan bodoh-bodoh tuan-tuan sekalian Allahu Mereka semayang, jum, semayang sunat macam wajib Kita hak wajib macam sunat Nak buat boleh tak buat boleh Tiba-tiba ulama cakap kita nak lawan Haram jadah Aku memang geram tuan-tuan sekalian Minta maaf tuan-tuan sekalian Kasar pun kasar tuan-tuan sekalian Saya kata Bak-bak ni memang tak boleh tuan-tuan sekalian Tak kata lagi tuan-tuan sekalian saya, saya memang tidaklah ulama kan Tapi nak sebut tuan-tuan sekalian kita ni rasa Allahuakbar Tidaklah kita kata ulama ni 100% betul macam Nabi dah. Tapi Nabi bagi tahu mereka tu ada aku Kalau agak kita boleh boleh lawan, lah, lawan nak lah. tengok. Berapa buku, berapa lelai kertas kau pernah menulis perkara agama nak tengok. Ulama ni dah buat buku-buku dah -buku tuan-tuan sekalian. Hebat cerita tentang Islam. Kamu buat apa? Nak cerita ibadat ifradi? Hmm, tak layak lah tuan-tuan sekalian. Saya sebut tadi lah. Mereka hak sunat macam wajib. Kita hak wajib macam sunat. Kita tengok. Hak wajib jangan kira lah dia buat. Kita hak wajib macam sunat. Hak sunat. Macam sunat sekali lagi Memang tak terlain. Memang takkan buat. Sunat sekali lagi. Ada orang nak buat dua kali sunat. Orang tak buat dah. Memang tak buat atas sekali. Allahu Rabbi. Kamu nampak benda ni jelas. Tak nak. Kita sepatutnya juga kena ada penderian. Macam mana kita nak beri sokongan terhadap perkara berkaitan dengan hukum. Allah SWT. Sebab tak ada Islam takkan duduk melibatkan diri dengan perkara-perkara dosa. Takkan duduk melibatkan diri dengan perkara dosa dan sebagainya. Kamu tak boleh membenarkan apa yang dilakukan oleh orang-orang yang yang mendustai agama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Gambaran yang paling jelas pada zaman sekarang adalah bekerjasama dengan Israel. Mengakui perampasan mereka terhadap tanah Palestin, Membiarkan Jerusalem dikuasai oleh Israel. Lalu menyatakan di mana-mana bahawa Jerusalem adalah ibu kota negara Israel. Tanpa mempedulikan nasib sekian juta anak-anak Palestin yang terusir dari kampung halamannya. Sementara pada saat yang sama, dia membiarkan orang Israel yang datang dan menduduki beberapa wilayah Palestin. Ini tak Ini kekuatan ini tak ini kekuatan umat Islam Itu contoh lah tuan-tuan sekalian Contoh Israelis sebab dikenali dunia Kita cerita Malaysia Siapa yang tahu tuan-tuan sekalian ya, Berapa negeri yang tahu Indonesia tahu sikit uh, Singapura langsung tak nak ambil tahu Malaysia tuan-tuan sekalian -tuan. Dia nak kerja nak ambil tanah saja, Ambil tahu tanah tuan-tuan sekalian Ambil tanah, ambil tanah Timur laut, timur laut, Timur laut Timbul laut, laut sekali tak ada Johor tuan-tuan sekalian Dulu tak ada pulau ni tak ada Johor Tak lama Johor tak ada tuan-tuan sekalian -tuan. Saya ingat saya Allahuakbar Kalau pemerintah sedang memikirkan keuntungan dunia saja tuan-tuan sekalian -tuan kan ni ni gambaran hidup tentang sekian tak mustahil tentang sekian. Keadaan-keadaan berlaku yang sangat dahsyat tentang sekian. Ni kita pandang Israel dia ambil oleh Palestin. Tanta tengok orang-orang Syiah dia tidak ambil orang-orang Kristian, -orang dia tak ambil negara tonton. Tapi dia ambil rakyat melalui iman orang Islam. Tengok tengok kenyataan yang pernah dibuat oleh seorang bekah padri Dia saya ingat saya pernah pernah sekali saya tengok nama dia tentang sekian. Dia Islam Lepas tu masuk Kristian jadi padri dan kembali balik kepada Islam. Alhamdulillah. Apa ni tuan Dia Disebut akhir zaman ni tuan sekalian. Akhir-akhir ni dia tak pelik orang Islam tak menyatakan bahawa dia Kristian tak apa. Tak payah bagi tahu Kristian, tak payah pakai salib tak apa. Tapi aku nak hati mereka. Hati mereka bersama kami. Walaupun dia ditanam di kubur Islam, pun tak aku tak kisah langsung. Tapi mereka sebenarnya bukan Islam. Mereka dah bersama-sama dengan kami sebagai Kristian. Walaupun pakai tudung, walaupun pakai serban, walaupun tidak ada salib, walaupun tidak pergi ke gereja. Tapi kamu dah menerima ajaran kami dan kamu mati di tanah oleh tempat kamu. Kami tidak akan menghalang dan kami tidak akan tuntut jenazah kamu. Kamu pergi tanam. Yang penting sebenar hakikatnya kamu adalah kami. Ha, ini matlamat dia. Kalau dulu kan dia akan tuntut. Ini Kristian, dia akan buat bukti, mesti pakai salib. Itu satu peringkat dulu. apa tu projek kristianisasi ni dibuat pada peringkat dulu. Sekarang tak dah, sekarang ni tak fikir dah tentang tu. Sebab dia tidak bermatlamat untuk nak mengambil manusia dengan jalan mudah Dia nak dia nak pastikan dia orang pandang kamu Islam tapi hakikatnya kamu bukan Islam. Dia nak sampai tahap tu. Ah ha, kalau dulu nampak jelas, buka baju ada salib. buka baju ada. Sekarang tak eh buka baju tak apa. Tak ada salib dalam tak apa belum tentu. Ada tudung pun belum tahu tentu Islam yang betul tentu sekalian. Allah Rabbi. Ni ni usaha mereka berjaya tak? Akan berjaya. Akan berjaya dan hari ini juga berlaku tuan sekalian. Jelas berlaku dalam negara kita, dalam dunia pada hari ini. Usaha yang mereka buat Islam apa ada kekuatan? Nak ada kekuatan apa Islam? Orang Islam tak percaya pada Islam. Nak ada kekuatan macam mana? Kita ni lah hak ada ni. Hak tuan-tuan hak mari ni. tuan ni pun Alhamdulillah. Itu pun kadang-kadang ada lain macam juga kadang-kadang. Hak mari ni kadang-kadang ada lain macam juga. Ada juga hak pemikiran lain daripada yang dari kendaki oleh Islam. Tuan hak mari dengan kuliah tu. Allah hak tak mari langsung berat tuan-tuan sekalian. Ha, mari kuliah bukan baik sangat pun. Baik aku tak pergi. Ha, memanglah. Hak mari kuliah pun kalau tak baik. Kau tak mari memang confirm tak baik. Ini eh? eh, ada orang jawab tu sekalian. Ha, mari kuliah pun bukan betul sangat. Oh lah tu. Yang kau tak mari tu. Tak mari tu. Tak mari confirm lah tak betul tu sekalian. Bukan masa syurga pergi kuliah. Dan kau tak mari. Lah confirm masuk neraka. Tapi ha, belum tentu lagi. Mungkin lah boleh. Boleh juga masuk syurga kan. Tentang percaya pada saya. Tak sok saya masuk syurga. Tentang ikut saya. Ha, tapi kalau tuan-tuan nak masuk syurga pun. Tunggu saya masuk dulu lah. Ha, ikut belakang. Tuan-tuan, Allah wabani keadaan masyarakat hari ini. Tentang ni ini. ini realiti berlaku yang tidak boleh kita nak sangkal. Tuan-tuan, terima kasih Allah. Yang keempat, antara perkara yang mesti kita tahu, tuan, tuan mesti ada syarat penting untuk nak meletakkan bahawa kita boleh bergabung dengan dengan sebuah pemerintahan bukan Islam. yang keempat, mesti meluruskan orang-orang yang ikut terlibat dalam kekuasaan ini. Meminta mereka untuk memilih atau mundur serta mencari penjelasan kepada mereka. Apakah dari pengalaman yang pernah ada pada mereka boleh mengambil manfaat ataupun tidak. Apakah mereka boleh menegakkan keadilan dan kemaslahatan jika tidak. masih mesti menunggu berapa lama lagi. Sehingga ada sehingga dengan pengamatan dan kajian seperti ini. Boleh tentukan apakah lebih baik mundur atau tidak terlibat ataukah tetap bertahan. Ini soalan. Soalan ni kefahaman ni pada tiga perkara yang awal yang kita bincang tadi. Boleh boleh tahan lagi tuan-tuan sekalian. -tuan. Boleh duduk lagi dengan keadaan sistem yang ada. Dengan tahalluf yang dibenarkan oleh Islam. Pegabungan yang dibenarkan oleh Islam. Selama mana boleh bertahan bergabung dengan orang bukan Islam? Kalau sikit sampai satu tahap boleh menggugat kedudukan Islam. Dan boleh mencemar maru Islam. Dan kamu tidak menghormati agama. Sebagai perjanjian pergabungan yang ada. Dan kat mana lagi boleh bertahan? Jangan kita bercakap. Kita bercakap ikut perasaan. Kena bercakap dengan ilmu. Tuan -tuan bercakap dengan ilmu. Pegabungan ini dengan siapa-siapa pun boleh. Kalau nak bincang suruh politik kita boleh bincang gambaran macam mana saya boleh sebut pada tuan-tuan. Macam mana pergabungan ni boleh, macam mana jadi boleh, macam mana jadi tak boleh. Sedap cerita ni cerita pun saya pun rasa macam tak lepas, tak lepas je geram nak terlepas tuan-tuan. Aku geram kan tuan-tuan. Nak lepas sebab tak ada contoh. Saya nak sebut contoh apa? Contoh pergabungan yang ada untuk nak menegakkan sebuah negara Islam yang ada dalam Malaysia. Tuan-tuan sebut dalam Malaysia, apa lagi pergabungan yang ada? Kerajaan Malaysia nak ada pergabungan untuk Islam. Mana ada untuk Islam? Walaupun kerajaan ataupun parti yang memerintah kerajaan Malaysia pada hari ini bercakap dengan pergabungan yang berlaku dengan orang bukan Islam. Tapi dia tidak usah untuk membawa Islam. Dia tidak layak untuk nak meletakkan contoh yang kita bincang pada hari ini. Tak kena. Tak kena tuan-tuan Memang tak kena. Allah kalau ada siapa yang kena. Kena penamporan tuan-tuan sekalian. Kena apa lagi tuan, tuan Tak kena dengan Islam. Ini saya nak buat contoh. Tuan-tuan nak buat ke mana dekat dengan Islam? Dekat negara, negara kita. Jangan kita cerita mereka. Cerita dengan negara kita. Mana contoh? badan organisasi ke ataupun politik ke struktur mana ke ataupun badan parti politik ke yang usul untuk apa yang disebut dalam kitab ni tak nampak tuan-tuan ada tuan-tuan tapi payah nak sebutlah nanti kan dan habis tak ada habis sikit lagi habis tak boleh mari pula orang ni tutup-tutup kitab dah ni tak nak sebut tapi ialah hati tu tak nak sebut tak lepas nak cerita ni payah tuan-tuan cerita tak lepas ni payah ha nah, ni cerita tapi saya sebut saya harap tuan-tuan dapat memahami bagaimana yang dibenarkan oleh Islam kalau tuan-tuan orang tanya saya, ini ini, ini contoh boleh tak kita tak dengan pemerintah sekarang? Tak boleh. Ni cerita kalau Islam nak bersama dengan orang bukan Islam ataupun bukan Islam bersama dengan Islam. Apa yang ada pada kerajaan Malaysia yang boleh kita nak letakkan sebagai sebuah negara Islam yang nak menjalankan Islam? Tuan-tuan sebut apa? Nak sebut apa terus sekalian? Nak sebut? Cukai tu pun dah satu salah dah. tuan hal. Tu tak cerita duit lain lagi. Tabung haji saya sekiranya tak nak nak bertabung lah. Aku nak pergi haji 2035. 2035 tak saya. Dok mikir 2035 ya Allah tangku berjalan pun tinggal dengan tongkat dah. 2035 tak sekarang. Sekarang 2015 ada 15 tahun lagi, lebih kurang 20 tahun lagi. 2015, 2035. 20 tahun lagi, kan? 20 tahun lagi. Sekarang umur 41 tahun sekarang. Tua dah aku ni. Dah masuk 40. Walaupun masih muda lagi. Tapi 41 campur 20 dah 66 tahun tuan-tuan 66 tahun dah tak larat tuan-tuan. Ustaz kalau 66 memang tak larat dah. Sebab dah kena belasah kambing tiap-tiap malam tuan-tuan sekalian. Ah, larat ke mana tuan? Tak larat tuan-tuan sekalian. Saya pergi Johor 2 hari tuan-tuan sekalian. Jumaat, Sabtu, eh, Khamis, Jumaat, Sabtu. Ahad pagi tuan-tuan sekalian. Di Johor, Ceramah, Johor. Semua masjid nasib berani tuan-tuan sekalian. Kambing semua. Agaknya ustaz dia suka kambing. Dia belasah kambing. Sampai nak, muntus, nak muntah sampai kambing. Mujur aku balik tak mengembek tuan-tuan sekalian. Nama kambing tiap hari. Lepas forum kambing, lepas forum kambing. Lepas kuliah semua kambing saja. Keluar subuh makan roti canai, kari kambing. Kami juga. Roti canai pun nasi kompon dah. Oh, asyik ustaz di kios ustaz datang dari jauh ni. Dia punya Dia ingat aku makan. Aku pula memang jenis pantai jumpa. Ah, ha, selesai masalah dah. Jangan enam tuan sekalian. 60 demam dah tuan Nak pergi 2000 2035 baru boleh pergi nama akan naik tuan sekalian. Nak cukup duit. Tak ada 35 tuan sekalian. Kena solat dah duit tabung. Manalah duit aku duduk Terus kelihatan Aduh, agak-agak 2050 pun kau boleh pergi pulak tuan-tuan sekalian. Ni hak berlaku realiti tuan-tuan sekalian. Kalau kata kang, ustaz ni tak boleh kata, tak boleh. Ha, hmm, geram tu sekalian. dia jadi geram. Tak boleh, kau mana tak boleh. Ini realiti berlaku. Rosak oh, tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan nak tunggu lagi ke? Tuan-tuan nak biar lagi ke? Tuan-tuan nak tengok lagi ke? Allahu Akbar. Haram tuan-tuan. Haram. Aku nak ulang sekali lagi. Haram. Tuan-tuan masih menyokong. Tuan-tuan membenarkan kerajaan yang melakukan perkara yang zolim seperti ini. Terus memerintah dalam negara kita. tuan Haram hukum dia. Tak kira tuan sekalian. Dah nak buat macam mana ustaz. Haram pun kami terpaksa. Mana boleh terpaksa? Siapa yang paksa kamu? Siapa paksa? Tak ada orang paksa kamu. Kalau kamu rasa terpaksa, kamu buat juga. Kamu termasuk kumpulan orang-orang yang duduk dalam golongan. Haram jadah tuan-tuan sekalian. Kau duduklah dengan gelut tu. Minta maaf tuan-tuan sekalian. Pasal tu hak paling baik perkataan yang boleh digunakan untuk orang yang tak faham-faham. Belajar habis kita dah tinggal Jibril tak mengajar orang ni hal yang habis dah. Tak sekalian. Nak cerita tentang hukum ni hukum yang Allah Taala letakkan pada kita supaya kita faham tanggungjawab kita tak amat besar sya Allah Subhanahu Wa Taala. tuan, -tuan Allah tak sekalian. Kita lihat beberapa fatwa. Ini ni beberapa fatwa pula pandangan terhadap apa yang kita bincangkan tuan-tuan sekalian. Dalam kaitannya dengan masalah ini kita boleh mendapatkan beberapa fatwa yang dikeluarkan oleh para ulama kita dari kalangan syekh Islam maupun fuqaha yang terkenal yang memperbolehkan dukungan terhadap tugas-tugas politik pengadilan pemerintahan maupun kepimpinan di tangan orang-orang zalim jika hal ini boleh mendatangkan kemaslahatan yang nyata bagi umat atau menghindari Kerosakan insyaallah kita jumpa pada kan datang dan kita bicarakan beberapa fatwa tuan-tuan fatwa ini panjang kita nak bahas nanti kita nak tengok fatwa ni fatwa peringkat Uh, peringkat yang lebih besar Peringkat antarabangsa Atau fatwa yang dilakukan oleh para ulama dulu Kita tengok juga Dan negara kita juga ada masih fatwa Apakah fatwa itu sama dengan keadaan masalah yang ada Kita akan sama-sama bincang Soal dengan contoh-contoh yang Saya cuba ketengahkan kepada tuan-tuan Untuk kita nak buatkan perbandingan Supaya kita dapat lihat Bahawa apa tanggungjawab kita terhadap sebuah negara Islam Dan tanggungjawab kita sebagai rakyat untuk kita menjaga agama Allah SWT insyaAllah. Mudah-mudahan kita jumpa pada jumpa datang dan kita bicarakan perkara yang seterusnya daripada perbincangan kita insyaAllah. Tuan-tuan dan mati Allah, apa yang kita bincangkan, saya mengarahkan saya, tuan-tuan dan kita semua, tuan-tuan sekalian. Kena faham, bukan sekadar kita faham, kita bincang, kita kena ingat ini adalah amanah besar. Tuan-tuan bincang, tuan-tuan kita dah belajar walaupun bukan saya mengajar, tuan-tuan kita hanya bincang saja. Tapi ingat perbincangan kita adalah ilmu. Maka tuan-tuan kita kena beramanah dengan ilmu yang kita dapat Karena ilmu itu juga akan mempersoalkan kita di atas amalan yang kita buat Sama ada kita yakin atau tidak dengan apa yang kita peroleh InsyaAllah mudah-mudahan kita tolong dengan orang yang bertakwa Orang-orang yang menunaikan amanah yang telah ditinggalkan oleh baginda Sallallahu Alaihi Wasallam kepada kita insyaAllah Tuan-tuan dan -tuan, mati Allah Saya yang baik itu semua daripada Allah Yang kuambil kelemahan dan fana Kulukali hazza astagfirullahaladzim Wa bila hati filah hidayah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh